PAP 3. Perakaunan untuk Kawalan Dalaman 3. Perpuluhan Kawalan Tunai Tujuan Kawalan Tunai 1. Kawalan Tunai bermaksud kawalan dalaman yang berkaitan dengan pengawasan dan pengendalian tunai perniagaan 2. Tunai merupakan aset yang penting dalam sesebuah perniagaan Tiga, maklumat tentang tunai akan digunakan untuk menilai keupayaan perniagaan membayar pelbagai jenis perbelanjaan dan juga untuk menjelaskan hutang. Empat, tunai juga merupakan aset perniagaan yang paling cair yang sangat terdedah kepada penipuan, kecurian dan penyelewengan. Lima, oleh itu, tunai perlu dikendalikan dengan hati-hati dan segala penerimaan serta pembayaran tunai perlu direkodkan dalam buku tunai. 6. Bagi menjamin tunai dapat dikawal dengan baik, maka semua penerimaan tunai perlu didepositkan dalam bank dan rekod perakaunan tunai perlu disimpan dengan betul. 7. Manakala pembayaran pula perlu disokong dengan dokumen yang sah dan mendapat kelulusan daripada pihak yang bertanggungjawab. 8. Antara tujuan kawalan tunai adalah seperti yang berikut. A. Mengelakkan kehilangan tunai. Kehilangan tunai boleh berlaku disebabkan kecurian, penipuan, dan penyelewengan. Kehilangan tunai dapat dielakkan dengan cara mewujudkan suatu sistem kawalan tunai yang berkesan iaitu urus niaga tunai perlu disokong dengan dokumen perniagaan yang sah seperti risit dan keratan cek. B. Memastikan terdapat tunai yang cukup. Peniaga perlu memperuntukkan tunai yang cukup untuk menjelaskan hutang dan membiayai belanja operasi perniagaan seperti gaji pekerja dan belanja-belanja lain. C mengelakkan kehilangan hasil. Peniaga perlu memastikan tunai yang disimpan di tangan tidak berlebihan dan lebihan tunai dilaburkan. Kaedah kawalan tunai. 1. Ada dua kaedah yang sistematik dan berkesan dalam melakukan kawalan tunai, iaitu penyata pengesuaian bank iaitu memorandum yang disediakan untuk menyelaraskan baki di buku tunai dengan baki di penyata bank dan Belanjawan tunai iaitu penyata yang merekodkan anggaran penerimaan dan pembayaran tunai perniagaan secara sistematik bagi suatu tempoh tertentu. 3.2 Penyata Penyesuaian Ban Fungsi Penyata Ban 1. Buku tunai, lajur ban, mewakili akaun semasa perniagaan yang digunakan untuk merekodkan segala penerimaan wang yang dibankan dan segala pembayaran dengan cek. 2. Sumber maklumat untuk buku tunai termasuklah slip deposit bank bagi wang masuk dan keratan cek atau baucar bayaran bagi wang keluar. 3. Pihak bank juga merekodkan segala urus niaga yang melibatkan akaun semasa pelanggannya. 4. Pada setiap akhir bulan, pihak bank menghantar satu salinan rekod urus niaga bagi akaun semasa akaun bank pelanggannya. 5. Salinan rekod ini dikenal sebagai penyata bank. Enam, penyata bank ialah ringkasan urus niaga antara pihak bank dengan pelanggan akaun semasa dalam tempoh satu bulan. Tujuh, hubungan antara bank dengan pelanggannya ini adalah seperti hubungan antara pembekal dengan pelanggan. Lapan, penyata bank sangat berguna kepada sesebuah perniagaan. Fungsi penyata bank Membantu perniagaan menyemak ketepatan catatan dalam buku tunai. Mengetahui penerimaan dan pembayaran yang telah dilakukan mengetahui baki wang tunai dalam akaun bank. Tujuan penyediaan penyata penyesuaian bank. 1. Setiap catatan kredit dalam penyata bank mesti ada catatan debit dalam buku tunai. 2. Setiap catatan debit dalam penyata bank pula mesti ada catatan kredit dalam buku tunai. 3. Namun, dalam keadaan yang sebenar, baki di buku tunai selalunya tidak sama dengan baki di penyata bank. Tempat ada item yang dicatat dalam buku tunai tetapi tidak pula dicatat dalam penyata bank. 5. Ada butiran yang dicatat dalam penyata bank, tidak dicatat pula dalam buku tunai. 6. Oleh sebab itu, satu penyata diwujudkan untuk menyelaraskan baki di buku tunai dengan baki di penyata bank bagi memastikan bahawa tiada kesilapan yang berlaku. 7. Penyata ini dikenal sebagai penyata penyesuaian bank. Tujuan penyediaan penyata penyesuaian bank Mengenal pasti sebab perbezaan antara baki di buku tunai dengan baki di penyata bank Memastikan ketepatan dan kesahihan rekod dalam buku tunai dan Menyesuaikan baki di buku tunai dengan baki di penyata bank Sebab perbezaan baki di buku tunai dengan baki di penyata bank Rujuk rajah di muka surat 284 Butir direkodkan dalam buku tunai tetapi belum direkodkan dalam penyata bank. Cek belum dikemukakan 1. Cek belum dikemukakan merupakan cek yang telah dikeluarkan oleh pelanggan tetapi belum lagi dikemukakan untuk bayaran kepada bank. 2. Sementara itu, pihak pelanggan telah mengkreditkan buku tunai perniagaannya tetapi pihak bank pula belum mendebitkan akaun bank pelanggan kerana belum menerima cek berkenaan. Jadi, baki di buku tunai terkurang berbanding dengan baki di penyata bank. Rujuk contoh di muka surat 285. Deposit belum dikreditkan. 1. Deposit belum dikreditkan merupakan wang tunai atau cek yang dimasukkan dalam bank dan telah didebitkan dalam buku tunai tetapi belum dikreditkan dalam akaun bank pelanggan oleh pihak bank. Jadi, baki di buku tunai terlebih berbanding dengan baki di penyata bank. Rujuk contoh di muka surat 285. Butir direkodkan dalam penyata bank tetapi belum direkodkan dalam buku tunai. Penerimaan oleh bank bagi pihak pelanggan. 1. Penerimaan oleh bank bagi pihak pelanggan bermakna pihak bank telah mengkreditkan akaun bank pelanggan tetapi pelanggan belum mendebitkan buku tunai perniagaan kerana tidak mengetahuinya. Dua contoh penerimaan oleh bank bagi pihak pelanggan ialah dividen pelaburan, faedah atas simpanan tetap dan bayaran terus oleh pelanggan. Kesannya, baki di penyata bank melebihi baki di buku tunai. Rujuk contoh di muka surat 286. Pembayaran oleh bank bagi pihak pelanggan. 1. Pembayaran oleh bank bagi pihak pelanggan bermaksud pihak bank telah mendebitkan akaun bank pelanggan tetapi item ini belum lagi dikreditkan dalam buku tunai kerana pelanggan belum lagi dimaklumkan mengenainya. 2. Contoh item-item itu ialah bayaran buku cek, caj bank yang dikenakan, faedah atas overdraft atau perintah sedia ada. Kesannya, baki di penyata bank terkurang daripada baki di buku tunai. Rujuk contoh di muka surat 286. Cek tak laku. Satu, cek tak laku merupakan cek yang dikeluarkan oleh pihak pelanggan tetapi dikembalikan oleh pihak bank kerana sebab-sebab yang tertentu. Dua, pihak bank telah mendebitkan akaunnya dengan amount cek tak laku itu sebaik sahaja cek tersebut dikesan. Tiga, amount ini masih belum dikreditkan di buku tunai selagi notis tidak diberikan oleh pihak bank. Akibatnya, baki di penyata bank terkurang daripada baki di buku tunai. Rujuk contoh di muka surat 287. Kesilapan catatan dalam buku tunai. 1. Maklumat dalam penyata bank diandaikan bebas daripada sebarang kesilapan. 2. Oleh sebab itu, perbezaan antara angka dalam penyata bank dengan buku tunai pada suatu transaksi yang sama adalah disebabkan oleh kesilapan dalam buku tunai yang dilakukan oleh peniaga. Kesilapan terlebih debit. 1 buku tunai terlebih debit akan menyebabkan baki di buku tunai melebihi baki di penyata bank. Rujuk contoh di muka surat 287. Kesilapan terkurang debit. 1 buku tunai yang terkurang debit akan menyebabkan baki di penyata bank melebihi baki di buku tunai. Rujuk contoh di muka surat 288. Kesilapan terlebih kredit. 1. Buku tunai terlebih kredit akan menyebabkan baki di penyata bank melebihi baki di buku tunai. Rujuk contoh di muka surat 288. Kesilapan terkurang kredit. 1. Buku tunai yang terkurang kredit akan menyebabkan baki di buku tunai melebihi baki di penyata bank. Rujuk contoh di muka surat 289. Penyediaan penyata penyesuaian bank. Satu, ada dua kaedah yang dapat digunakan untuk menghasilkan penyata penyesuaian ban. Dua kaedah tersebut adalah dengan cara mengemas kini buku tunai dan tanpa mengemas kini buku tunai. Tiga, langkah-langkah yang berikut boleh diikuti semasa menyediakan penyata penyesuaian ban. Langkah satu. Bandingkan baki awal buku tunai dengan baki awal di penyata ban. Langkah dua. Bandingkan item debit di buku tunai dengan item kredit di penyata bank. Langkah 3. Bandingkan item kredit di buku tunai dengan item debit di penyata bank. Langkah 4. Tentukan sama ada terdapat kesilapan di buku tunai. Langkah 5. Sediakan penyata penyesuaian bank. Menghasilkan penyata penyesuaian bank dengan mengemas kini buku tunai. 1. Menurut kaedah ini, Buku tunai akan dikemas kini terlebih dahulu sebelum menyediakan penyata penyesuaian bank 2. Item-item yang tidak terdapat dalam buku tunai tetapi ada dalam penyata bank akan direkodkan 3. Kesilapan yang terdapat dalam buku tunai juga akan dibetulkan 4. Format penyata penyesuaian bank dengan mengemas kini buku tunai dapat dilihat di muka surat 290 Item yang menyebabkan buku tunai bertambah faedah atas simpanan pindahan kredit dividen kesilapan terkurang debit buku tunai dan kesilapan terlebih kredit buku tunai item yang menyebabkan buku tunai berkurang perintah sedia ada charge bank bayaran buku cek cek tak laku kesilapan terlebih debit buku tunai dan kesilapan terkurang kredit buku tunai Rujuk contoh di muka surat 291 hingga 293. Menghasilkan penyata penyesuaian bank tanpa mengemas kini buku tunai. 1. Menurut kaedah ini, penyata penyesuaian bank boleh dilakukan dengan dua cara, iaitu A. Bermula dengan baki di buku tunai. B. Bermula dengan baki di penyata bank. 2. Format penyata penyesuaian bank yang bermula dengan baki di buku tunai ditunjukkan di muka surat 294. Rujuk contoh di muka surat 295. Kes berlaku overdraft. 1. Kadangkala, -kadang, baki di buku tunai, lajur bank, menunjukkan baki kredit atau baki di penyata bank menunjukkan baki debit. 2. Hal ini bermakna berlakunya overdraft iaitu pengeluaran wang melebihi baki yang ada dalam akaun semasa rujuk contoh di muka surat 296